Hello guys, selamat datang ke channel Izami Gadget. Jadi dalam video kali ni aku nak bawa korang satu peranti daripada Xiaomi ataupun Xiaomi, iaitu Xiaomi Mi 10T 5G. Ya, ini adalah non-pro version untuk Mi 10 kali ini. Jadi, kalau korang nak tahu apa perbezaan dia sedikit sebanyak ataupun patutkah korang beli ini berbanding Xiaomi ataupun Xiaomi Mi 10T Pro, pastikan korang tengok video ni sampai habis. Tanpa melengahkan pasal lagi, let's check it out. So, sedikit disclaimer, ya, unit ni aku beli sendiri. Sama juga macam Xiaomi ataupun Xiaomi Mi 10T Pro hari tu. Aku tak tahu kenapa Xiaomi Malaysia tak nak hantar ke aku review unit. Walaupun kita dah jumpa itu hari kan, kita dah jumpa masa launching kan, tapi aku tak dapat. Sampai sekarang tak dapat, tapi tak apa. Kita masih lagi beli sendiri. Itu takkan merencatkan kita punya agenda pada hari ini. Jadi, ini adalah Xiaomi Mi 10T Non-Pro 5G. Ya, untuk tanda harga, ia dijual dengan tanda harga RM1699, iaitu RM300 lebih murah daripada Xiaomi Mi 10T Pro yang hari tu kita dah unbox dan kita dah review kan. Jadi tak ada cerita banyak, jom kita unbox dulu. Jom. Jadi kotak dia ni berbeza sedikit dengan Xiaomi Mi 10T Pro, di mana Xiaomi Mi 10T Pro tu kotak dia adalah hitam-hitam dengan tulisan emas. Tapi kali ni nampak adalah putih dengan tulisan emas, di mana dekat depan terdapatnya perkataan 10T 5G Mi punya logo. Dekat bawah kalau korang nampak, ini adalah berwarna cosmic black, warna hitam, 8GB 128GB RAW. Jadi ya, jom kita koyak dan buka. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi dekat bawah macam biasa ada design by Xiaomi, di mana dekat bawah ni terdapatnya dia punya SIM meja tertus. Dalam terdapatnya manual dan quick start yang kita takkan baca langsung. Dalam ni ada casing yang identical dengan Mi 10T Pro. Ya, mempunyai perkataan Xiaomi. Separuh bawah ni adalah matte, separuh atas adalah transparent sepenuhnya. Dan ia adalah full covered punya casing. Seterusnya dia ada memberikan kita dongle Type-C kepada 3.5mm headphone jack. Kat bawah lagi terdapatnya yang pertama adalah kabel pengecasan. Ya, ini adalah Type A kepada Type C. Dalam dia ada warna oranye-oranye macam tu. Lepas tu dia ada dia punya adapter pengecasan, dua kaki, 33 watt ya, Type A. Dan ya, dia masih lagi memberikan pengecasan dalam kotak. So thumbs up untuk itu. Jadi itu je, jom kita kemas dulu. So sebelum kita koyak plastik macam biasa, kita tengok dulu apa yang ada dekat plastik ni. Pertama, Mi 10T 64MP AI camera. So dekat sini adalah perbezaan pertama antara Pro dengan non-Pro, di mana Pro version menggunakan 108MP, yang ini menggunakan 64MP AI camera. So more or less itu yang berbeza. Masih lagi menggunakan 144Hz Adaptive Sync display yang sama, bersaiz 6.67 inci Full HD Plus dengan dot display dengan true color. Lepas tu menggunakan Snapdragon 865, jadi ada 5G dan 5000 mAh bateri dengan pengecasan pantas 33W guys. So guys, inilah dia Xiaomi Mi 10T 5G dengan warna cosmic black guys. Jadi finishing dia adalah kilau-kilau fingerprint magnet Alright, jadi jom kita boot up, kita go through apa yang patut. Jom. So, phone pun dah boot up. Jadi macam korang nampak, ya, dia menjalankan MIUI 12 yang baru. Jadi, tak ada apa nak komplain tentang MIUI 12 yang baru ni, macam yang korang expect daripada MIUI sendiri. Jadi macam korang nampak, ini adalah paparan hadapan untuk Xiaomi Mi 10T 5G ni, di mana dia menggunakan panel yang sama yang ada pada Xiaomi Mi 10T Pro 5G yang lepas, di mana dia menggunakan panel bersaiz 6.67 inci jenis IPS LCD dengan true color yang dicakap tadi tu, dengan kadar resolusi Full HD Plus dan kadar segar semula Adaptive Sync 144Hz guys. Di mana dari segi design paparan hadapan ni menggunakan jenis punch hole display dengan 20MP kamera dekat atas dan bezel bawah yang agak nipis. Overall dari segi dia punya pengalaman, dia punya viewing angle semua adalah okey saja untuk sebuah IPS LCD. Dekat bahagian atas terdapatnya mikrofon dan juga IR blaster. Dan suka untuk aku katakan bahawa Xiaomi adalah antara peranti yang masih lagi memberikan kita IR blaster. So thumbs up untuk itu. Di bahagian bawah pula terdapatnya speaker grill, another microphone, port pengecasan Type-C dan juga SIM card slot yang mengandungi dua slot saja. Dua-dua adalah SIM card, tak ada expandable memory. Dekat sisi kanan terdapatnya on off button yang merangkap sebagai side mounted fingerprint dan juga dia punya volume rocker up and down. Di sisi kanan tidak terdapat apa-apa, kosong sahaja. Beralih pada bahagian belakang, di mana kalau korang nampak dia menggunakan material dari segi kaca dengan kemasan glossy berkilau dengan warna cosmic black.
Di mana kalau korang boleh nampak dekat bahagian bawah terdapatnya logo Mi 5G, dekat atas adanya modul kamera kotak macam ni. Nampak macam 4 kamera tetapi sebenarnya 3 sahaja dengan satu flash. Di mana kamera utamanya adalah 64MP dengan f1.9, kamera kedua adalah 13MP ultra wide angle dan kamera ketiga adalah 2MP macro sensor. Dan kamera belakang juga mampu merekod sehingga 8K 30fps. Jadi aku pun dah ambil beberapa sampel shot gambar, so jom kita layan sepam dua. So macam mana? Apa aku boleh katakan, dia punya hasil gambar dia agak menarik. Dia lebih kurang sama je sebenarnya dengan Xiaomi Mi 10T Pro. Tapi of course lah, korang akan kehilangan detail dan pixel tu, 108MP versus 64MP. Tapi untuk seorang pengguna biasa yang hanya mengambil gambar untuk berkongsi di media sosial, di WhatsApp, di Facebook, kamera ini adalah lebih daripada memadai untuk pengguna biasa. Now jom kita balik pada dia punya spesifikasi, di mana apa aku boleh katakan spesifikasi dia adalah lebih kurang sama dengan Xiaomi Mi 10T Pro yang lepas kita dah review tu hari, di mana masih lagi menggunakan SoC yang sama, terkini terhangat daripada Snapdragon iaitu Snapdragon 865. Tetapi yang ada kat tangan aku ni adalah 8GB RAM dengan 128GB storage, tidak boleh di-expandable memory kan. Dari segi bateri ya masih lagi sama, 4500mAh bateri dengan pengecasan pantas 33W, tiada wireless charging maupun reverse wireless charging. So far tak ada apa-apa IP rating dekat peranti ini. Dan ya, dia masih lagi menggunakan stereo speaker. Bunyi dia adalah okey-okey, walau bagaimanapun adalah stereo speaker, so thumbs up untuk itu. So overall, apa aku boleh katakan, penawaran flagship untuk model T bagi Xiaomi 2020 ni adalah lebih kurang sama untuk kedua-dua model ni. Yang berbeza aku boleh kata utamanya adalah dia punya lensa utama 108MP berbanding dengan 64MP. Tetapi macam aku cakap tadi, sebagai pengguna biasa korang takkan nampak sangat perbezaannya. Sebab apa, bagi aku 108MP ada pada Xiaomi Mi 10T Pro tidaklah terlampau bagus sampaikan menenggelamkan 64MP yang ada pada non-pro version ni. Dan sekiranya kalau korang mempunyai budget yang agak tight, antara dua model ni mana satu patut korang miliki? Honestly speaking, aku akan go for Mi 10T biasa, sebab harga dia tu jimat RM300 dan korang mendapat kamera yang masih lagi capable dan hebat dengan penawaran-penawaran lain yang tidak berbeza langsung dengan Mi 10T Pro. Jadi tak ada kompromi sangat kan? So guys, sampai sini video kali ni. Kalau korang suka video-video macam ni, korang boleh klik butang subscribe di bawah, butang loceng kat sebelahnya. Sampai bertemu lagi di video akan datang. Macam biasa guys, Assalamualaikum. Ciao.